Assalamualaikum. Hari ni kita akan main teka suara. Sepupu. Okay, ready. 1, 2, 3. Halo saya. Uwais. Betul. Depan. Ayah. Apa pula? Jangan tengok depan je. Datang je. Dekat. Jangan dekat sangat. Hello. Ammar. Kita buka. Jangan cakap nama orang. Ammar. Ammar. Betul, lama. Hai Zayyan. Sofiyya. Hi, my name is Justin Bieber. Zubair. Betul. Lagi satu My name is Romanus. Uwais. Ammar. Tak lah. Ni. Kamu sangat botak. Yusof. Betul. Okey, habis. Saya pula. Kita akan main ni kepusingan kedua. Saya akan teka suara. Nama saya Pak Samad. Cepat. Belakang. Hai. Zubair. Betul. Aku kenal Zubair. Hello. Yusra. Salam. Oh, Zayyan. Ni dia cakap ke? Yusra. Betul. Tahu dah suara dia ke? Aduh, main basket pula seorang ni. Dia mula terpotong. Cepatlah. Oi! LeBron James. Bukan. Ammar. Ammar. Betul. Dasar LeBron James. Apa ni? Hi, Uwais. Cepat. Sofiyya. Salah. Okey, kita ke pusingan ketiga. Hai ya. Zayyan. Betul. Nama saya Pak Samad. Uwais. Hi, my name is Ahmad Gurah. Zubair. Betul. Ammar. Hai, Yusra. Sofiyya. Zayyan. Belum. Belum. My name is Romanus. Romanus. R is for Romanus. O is